Hai Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran beberapa peranti terbaru daripada Apple iaitu MacBook Air dan juga iPad Pro. MacBook Air yang baru ini dilancarkan dengan rekaan skrin 13.3 inci dengan sokongan Retina Display, Touch ID dan akan ditawarkan pada harga bermula RM5,249 hingga RM11,229 untuk beberapa pilihan setoran. Manakala iPad Pro terbaru mereka pula ditawarkan dengan rekaan skrin bingkai nipis liquid Retina dijana dengan cip pemprosesan Apple A12X Bionic dan menggunakan sambungan port USB-C sekaligus menggantikan penggunaan port Lightning sebelum ini. Pengecas pantas 18W juga akan turut disertakan dengan setiap pembelian iPad Pro ini. Pada pelancaran itu juga, Apple turut memperkenalkan kemas kini untuk beberapa peranti mereka. Antaranya adalah Mac Mini di mana kemas kini ini hadir dengan pilihan chip 4 dan 6 teras bersama penawaran memori sehingga 64GB dan dijual pada harga bermula RM3,499 hingga RM17,899 sebuah di pasaran China, Honor Magic 2 telah diperkenalkan dengan rekaan boleh luncur untuk mengakses kamera, saiz skrin sebesar 6.39 inci FHD+, dijana dengan chip Kirin 980 bersama dua pilihan memori dan storan. Pada pelancaran itu juga, Honor turut memperkenalkan siri Honor Flypods yang merupakan fon telinga Neuroaya seakan Apple AirPods dan akan mula dijual pada 6 November kelak. Begitu juga dengan telefon pintar Lenovo Z5 Pro di mana ia telah dilancarkan secara rasmi dengan rekaan nisbah skrin ke badan terbesar di dunia iaitu 95.06%. Telefon pintar ini juga dilengkapi dengan rekaan skrin 6.39 inci AMOLED, janaan chip Snapdragon 710, memori 6GB dan storan sehingga 256GB dan dijual di China pada harga sekitar RM1,202 hingga RM1,382. Selain itu, Western Digital telah memperkenalkan cakera keras terbaru mereka iaitu Western Digital Atrasta DC DCHC620. Cakera keras terbaru ini hadir dengan kapasiti 15TB dan dihasilkan khas untuk penggunaan kamera lita pintar dan sistem peranti berhubung. Pada minggu ini juga, ASUS telah melancarkan router Wi-Fi 6 yang pertama di dunia Router ini hadir dengan sokongan yang menjanjikan rangkaian selaju 6000 Mbps dan hadir dengan ciri yang dapat memastikan kesemua peranti di rumah pengguna dapat bersambung ke internet secara serentak. Pada pelancaran itu juga, paparan skrin Asus ROG Strix XG49 VQ juga turut diperkenalkan. Paparan ini hadir dengan rekaan bersaiz 49 inci bernisbah 32.9 yang dipanggil sebagai Super Ultra Wide. Namun, tarikh penjualan kedua-dua peranti ini di pasaran Malaysia masih belum diketahui. Flickr yang merupakan satu perkhidmatan perkongsian dan setoran gambar yang popular, kini diumumkan bakal menghadkan penawaran setoran 1TB mereka kepada 1000 gambar sahaja untuk akaun percuma. Pengguna akaun percuma yang mempunyai lebih daripada 1000 gambar akan diberikan masa sehingga 8 Januari kelak untuk memuat turun gambar mereka atau naik taraf akaun ke Flickr Pro. Dalam arena teknologi tempatan pula, Huawei Mate 20 dan Mate 20 Pro telah dijual secara rasmi dengan membawakan rekaan tri-kamera belakang, dijana dengan chip Kirin 980 berasaskan binaan 7 nanometer dan dijual pada harga RM2,799 untuk Huawei Mate 20 dan 3559 ringgit untuk Huawei Mate 20 Pro. OnePlus juga turut melancarkan telefon pintar OnePlus 6T mereka minggu ini. Telefon pintar ini dilengkapi dengan janaan cip Snapdragon 845 pilihan memori sehingga 8GB RAM dan pilihan storan sehingga 128GB. OnePlus 6T ini sudah boleh dipratempah sehingga 7 November ini pada harga bermula 2588 ringgit hingga 3188 ringgit. Pada minggu ini juga, beberapa laptop telah dibawa masuk ke pasaran tempatan. Antaranya adalah Dell Alienware M15 yang membawakan rekaan serba nipis dengan keluasan skrin bersaiz 15.6 inci menggunakan Intel Core i7 dan akan dijual pada harga bermula RM7,999 hingga RM10,288. Selain itu, MSI telah melancarkan dua laptop yang memfokuskan untuk golongan kreatif iaitu MSI PS42 Modern dan MSI P65 Creator. MSI PS42 hadir dengan rekaan paparan skrin hampir lebih dari bingkai 14 inci untuk sebuah laptop bersaiz 13 inci. Ia dilengkapi dengan spesifikasi pilihan CPU Intel Core i5 dan i7, dua pilihan kad grafik dan dijual pada harga bermula RM3,999. Bagi MSI P65, ia hadir dengan dua rekaan model iaitu MSI Prestige P65 Creator Silver yang dijual pada harga 7799 ringgit dan MSI Prestige P65 Creator White Limited Edition pula pada harga 9999 ringgit. Bersama pelancaran ini juga, sebuah laptop gaming MSI GE71 Raider telah diperkenalkan dengan rekaan skrin 17.3 inci berbingkai nipis CPU Intel Core i7 dan dijual pada harga 7999 ringgit hingga 9499 ringgit untuk dua pilihan kad grafik. Acer juga turut melancarkan monitor 4K terbaru mereka minggu ini iaitu Acer Predator XB273K dan juga Acer Nitro XV273K. Kedua-duanya adalah monitor sebesar 27 inci dengan resolusi 4K UHD dan apa yang membezakannya adalah sokongan kat grafik yang disediakan. Acer Predator XB273K akan dijual pada harga RM4,599 bermula Disember kelar manakala Acer Nitro XB273K pula dijual pada harga RM2,999 bermula pertengahan bulan ini. HTC turut membawa masuk siri peranti realiti maya HTC Vive Pro Starter Kit dan HTC Vive Consumer Edition mereka ke pasaran tempatan. Kedua-dua model ini sudah mula dijual dengan harga RM6,099 untuk HTC Vive Pro Starter Kit dan rm ringgit untuk HTC Vive Consumer Edition. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, dimaklumkan bahawa kini pembayaran tambang teksi sudah boleh dibuat dengan hanya mengimbas kod QR dengan aplikasi dompet digital touch Ingo. Penumpang hanya perlu mengimbas kod QR yang terdapat di dalam teksi dan masukkan pin enam angka peribadi untuk menjayakan transaksi ini. M-Bank pula telah memperkenalkan pembantu maya mereka yang tersendiri iaitu Amy dan ia sudah boleh dimuat turun untuk pengguna di Android dan iOS. Hal ini sekaligus memudahkan proses pengurusan kad kredit dan laporan kehilangan. Penggunaan buku teks digital dilaporkan akan dilaksanakan bermula tahun hadapan. Sebanyak 313 buku teks digital akan ditawarkan dalam format PDF melalui laman satu bestari net dan hanya akan diperkenalkan di sekolah menengah terlebih dahulu. Jadi itu saja rangkuman yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya ada Kamalia untuk Aman. Yosh!